Baik, Assalamualaikum semua. Seperti yang dijanjikan, malam ini saya dalam rancangan tanya apa saja, saya berada di rumah dan saya sudah menghubungi Ustazah Nadia Hanim yang seperti yang anda tahu, beliau pernah dijangkiti COVID-19 dan Alhamdulillah beliau sudah pulih. Jadi malam ni saya nak dapatkan pandangan dia. Jadi Yol dah ready belum? Okey, kalau Yol dapat dengar, sila beritahu saya dan beritahu saya daripada mana anda dapatkan siaran live ini. Okey. Dan jika ada jika ada soalan, sila tulis kepada silalah tulis di komen, kemudian like and share. Kita betul-betul nak kongsi tentang bagaimana Ustazah Nadia mengatasi COVID ini. Okey, jadi saya ingin menyambungnya sebentar. Baik, Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa khabar? Baik, Alhamdulillah Tuan Sejumi. Baik, Alhamdulillah, dah baik dah. dah baik Itu dia. Bila Hmm. saya pertama kali saya mendengarkan, saya rasa macam dan Ustazah memberitakan semua orang, saya rasa macam itu satu perkara yang uh, banyak dapat kita pelajari lah. Itu sebab saya nak call Ustazah dan bertanyakan sendiri pengalaman anda. Waktu baru-baru tu bila tahu simptom tu, sekitar bulan Mac yang berapa hari bulan tu? Hmm. Simptom pertama saya waktu itu 11 hari bulan Mac. Okey. 11 hari bulan Mac, itu simptom pertama saya. Saya um, memiliki demam, tapi demam Okey. yang tak begitu tinggi lah, antara 37.5 hingga 37.8. Itu Oh, simptom itu pertama. macam biasa je. Macam biasa, dan waktu itu Hmm. walaupun dia biasa, sebab kalau sebelum ini saya tak risau sangat lah kalau demam tak begitu tinggi. Cuma kali ini kan memang kita dalam uh, keadaan COVID. Jadi waktu tu Hmm. walaupun 37.5 pun saya uh, um, apa waktu tu saya memang terus decided to actually cancel all my meetings lah. Jadi saya pun Okey. batalkan semua mesyuarat. Ada yang mesyuarat penting, saya batalkan kelas-kelas, dan ada beberapa pertemuan yang saya perlu, saya pun batalkan. Waktu tu saya Hmm. demam saya hanya gitu saja, 37.5. Kerana apa anda rasa macam tergerak nak pergi melaporkan ke ataupun rasa macam ini adalah demam biasa? Saya sebenarnya tak terfikir COVID sama sekali. Cuma waktu itu kita dah Singapura dah mula aktif apa dalam memberitahu kita untuk socially responsible. Jadi ketika itu saya pun dah maksudnya tu ingin menjalankanlah socially responsible ni. Jadi waktu Okey. saya dapat tahu saya mengalami demam, jadi dengan sendirinya saya tak terfikir COVID, cuma saya rasa saya perlu ikuti apa yang mereka sarankan, Singapura sarankan, iaitu kalau demam jangan keluar. Jadi apa yang saya lakukan, saya duduk diam-diam di rumah. Nasib baik Nasib baik Ya. you Yeah. buat perkara tu Tapi bila okey, bawa kita kembali kepada saat di mana doktor sendiri yang beritahu anda yang anda ada COVID tu. Tu bagaimana keadaan tu dan perasaan anda waktu waktu tu? Jadi yang tadi saya beritahu Tuan Si Jimmy, 11 hari bulan saya dapat first symptom, saya mengalami simptom yang pertama. Kemudian 12 hari bulan, 11 hari bulan tu saya duduk rumah, 12 hari bulan pun saya duduk rumah. Cuma 12 hari bulan tu demam saya dah semakin meninggi. Oh, okey. Jadi waktu tu saya dah mula risau, tapi saya tak suspek apa-apa tentang COVID. Saya cuma rasa yang badan saya sakit. Waktu tu 12 hari bulan tu saya dah mula badan sakit dan migraine, sakit kepala yang sangat-sangat berat waktu itu. Jadi waktu itu kan saya pun WhatsApp kepada grup keluarga saya beritahu adik-beradik saya. Kemudian adik-beradik saya kata, "Kak, lebih baik jumpa doktor lah, get yourself check." Saya pun pada mulanya saya rasa tak ada simptom yang lain kecuali demam saja. Jadi saya tunggu, tapi duduk di rumah saja. Tapi bila petangnya dah Okey. nak masuk maghrib. Waktu tu saya puasa Tuan Sujibi. So waktu tu Oh, hari okey. Khamis. Jadi saya sedang puasa dan saya memang teruskan puasa kerana
saya memang sedang kodok kan, dan saya pun boleh bertahan. Jadi saya cakap dengan adik-beradik saya, okeylah nanti lepas buka puasa baru saya akan pergi ke hospital ataupun ke klinik untuk get myself check lah. Dan lepas buka, waktu tu lepas buka saya beritahu suami saya rasa saya kena jumpa, langsung pergi ke A&E sebab waktu saya dah berbuka puasa, tiba-tiba waktu buka puasa itulah baru saya mula semput. Oh, Dan mula semput, biasa kan semput kan ada apa tu kita panggil, ada phases, tak terus semput, tapi ni tiba-tiba semput saya yang saya tak boleh bernafas. Jadi saya beritahu kepada suami saya, saya rasa saya tak pergi ke klinik tapi langsung ke A&E hospital. Suami saya pun setuju. Jadi 12 hari bulan tu pukul 8 saya ingat lagi, sebab lepas maghrib saya langsung ke hospital dan untuk mendapatkan nebulizer. Sebab waktu tu saya cuma nak ke hospital untuk dapatkan nebulizer sahaja. Jadi saya tak terfikir lagi tentang COVID. Bila saya sampai ke sana, the frontliners yang menguruskan bahagian registration, pendaftaran, mereka check temperature saya tinggi, kemudian saya dalam keadaan yang tak boleh bernafas, langsung saya dibawa ke satu tempat yang mana tempat tu memang dah dikhususkan untuk siapa yang demam dan ada simptom-simptom COVID. Dan saya pun dibawa ke situ, kemudian mereka melegakan pernafasan saya dengan memberikan obat. Saya pun dah okey lah, 12 hari bulan ni, masih di 12 bulan. Kemudian mereka buat check, check darah dan sebagainya. Dan waktu itu mereka buat x-ray kepada saya, dan saya tunggu 5 jam di tempat klinik itu, di CGH. Lepas 5 jam, doktor datang, doktor kata kami dapati ada patches. Seakan-akan ada di mana tu patches tu? Di paru-paru saya. Okey. Jadi ada patches di paru-paru, jadi nampak ada infection. Jadi dia kata kerana ada infection, jadi kami akan langsung bawa ke isolation ward lah. Itu yang kemudiannya saya dibawa ke isolation ward, tapi belum lagi diuji untuk COVID. Bila saya dah masuk isolation ward, baru mereka uji untuk COVID. Itu 12 hari bulan malam, dan mereka kata saya akan dapatkan hasilnya besok. Jadi besoknya 13 hari bulan. Saya masih ingat lagi 13 hari bulan Mac itu hari Jumaat, pertama kali masjid semua ditutup. Kemudian saya ingat lagi betul. Itu it's a history lah, something like that. Kemudian doktor, saya dah siap sedia waktu itu, dah nak balik lah. Saya ingatkan ujian saya negatif kan. Mereka kasih baju hospital pun saya tak tukar, saya masih gunakan abaya saya sebab saya sangat confident yang saya akan pulang. Tiba-tiba saya dapat intercom. Mereka nak kurangkan berada bersama kita yang di dalam isolation, jadi mereka banyak gunakan intercom. Tiba-tiba di intercom seorang doktor memanggil saya, kata, Madam Nadia, I'm sorry to inform you that your result is positive. Wow. Macam mana perasaan tu bila terima tu? Jadi waktu pertama kali saya dengar, saya terdiam. Waktu tu kan tak ada orang kan, cuma intercom. Jadi saya pandang intercom tu, saya tak tahu nak fikir apa, tapi saya tak panik. Saya cuma tanya kembali kepada doktor itu. Saya tanya, Doktor, are you positive that I am positive? Kata, yes, you're not going anywhere. You're not going anywhere. Nanti after this we're gonna get someone to come to you for contact tracing. So langsung mereka cepat waktu itu nak contact tracing. Itu yang saya nak tanya, kerana apa bila seorang ahli keluarga positif COVID, dan saya juga ada soalan, tak silap saya ni isteri saya yang tanya kan, adakah suami ustazah atau ahli keluarga lain dijangkiti juga? Jadi itu bagaimana? Alhamdulillah, saya memang paling risaukan kalau anak-anak, terutama sekali sebab anak-anak masih sangat kecil, dan saya tahu kalau anak-anak kena pun mereka kena isolated juga. Saya paling risaukan mereka, bukan maksudnya saya tak risaukan suami atau yang lain. Dan saya juga risaukan bapa saya, sebab bapa saya ada stage 4 cancer. Jadi memang sangat vulnerable lah, sangat lemah ketika itu, dan beliau selalu yang memandu saya ke sana sini untuk kelas-kelas dan sebagainya. Jadi
uh, walau bagaimanapun mereka di quarantine walau bagaimanapun alhamdulillah saya dapati setiap hari saya tanya setelah 2 minggu mereka jalani quarantine, saya dapati yang ada dari ahli keluarga saya yang mendapat hasil positif dan mereka sihat alhamdulillah. Dan Alhamdulillah. waktu 2 minggu itu pun saya cuba bertanyakan kawan-kawan yang kena kuarantin, ramai yang kuarantin kerana saya rasa sangat serba Okey. salah dan alhamdulillah tiada antara mereka yang positif juga. Sebab itu lepas Okey. 2 minggu itu, padahal yang 2 minggu itu saya hidup dalam keadaan yang serba salah, dah dalam isolation, kemudian keadaan yang serba salah, saya risaukan kalau saya menjangkiti orang lain. Tapi lepas 2 minggu saya lihat, saya dapat khabar tidak ada yang terkena. Waktu itulah saya merasakan bahawa ada cadangan untuk meminta saya mungkin boleh dapat berkongsi supaya saya dapat memberikan kesedaran kepada orang. Saya cuma waktu dalam 2 minggu tu saya belum mentally prepared lagi sebab saya dalam keadaan takut, dalam keadaan risau. Jadi saya tak naklah, maksudnya tu Berkongsi berkongsi gitu. apa-apa dahulu. Jadi bila dapat tahu semua sihat, baru saya rasa okeylah, mungkin ini waktunya untuk berkongsi supaya memberikan kesedaran betapa pentingnya ataupun betapa perkara ini adalah suatu perkara yang membimbangkan, bukan suatu perkara yang kita boleh anggap sebagai perkara yang remeh-temeh. Bila saya mendengar yang Ustazah terkena COVID ini dan saya melihat di IG story anda Ya. mengongsi gambar-gambar yang cantikkan mengikut hari-hari anda di sana tu. Masya Allah, saya rasa ini satu perkara yang bukan mudah bukan mudah sekali. Dan apa yang Ustazah rasakan setiap hari itu? Adakah bila waktu saya ingat lagi saya teks Ustazah, Ustazah kata Ustazah, your chest masih rasa macam sakit dan sebagainya. Boleh terangkan Ya. kita kesukaran bila ada COVID ni? Hmm, jadi tentang siapa yang menghidap COVID, saya dapat tahu dari pakar, daripada doktor, daripada jurawat. Mereka mengatakan bahawa setiap dari kami mengalami simptom yang berbeza. Ada yang simptomnya sekadar batuk-batuk, ada yang simptomnya mungkin tidak boleh bau dan sebagainya. Dan saya antara orang yang mempunyai sakit yang lain. Mereka menggunakan istilah Oh, okey. underlying illness. Underlying illness bermaksud saya ada sakit yang kemudiannya boleh lebih menjadikan sakit itu lebih teruk. Jadi saya ada severe asthma waktu itu, Masya lelah Allah. yang dan sebelum ini memang saya setiap tahun sering masuk ke hospital kerana semput saya. Dan selain daripada itu, ketika saya dapat COVID itu langsung uh, uh, at, it immediately attack my lungs at that time. Oh, okey. Immediately attack my lungs, kerana itu paru-paru saya ada terjangkiti. So I have lung infection. And then when I asked the doctors, uh, what do you mean by lung infection, mereka mengatakan bahawa ianya adalah pneumonia, jadi radang paru-paru. Okey. Tapi alhamdulillah, kerana simptom saya awal, dapat dikesan awal, saya langsung ke hospital, jadi ianya tidak melarat. Bila tidak melarat, doktor langsung memberikan saya obat untuk bukan mengurangkan, tapi untuk mereka cuba Kaletra. Kaletra itu satu obat yang mana biasanya pesakit HIV guna ambil. Jadi mereka Okey. gunakan pil Kaletra ni yang biasa pesakit HIV gunakan ke saya untuk mengurangkan kesan dari virus itu. Saya tanya kepada doktor, adakah ini dapat membantu untuk menghilangkan? Doktor kata nothing is conclusive. Maksudnya tu mereka tak tahu, tapi ini based on studies lah. Jadi mereka langsung berikan saya dan mungkin kerana itu saya tidak pneumonia, radang paru-paru saya tidak melarat. Tapi waktu itu saya menghadapi kesukaran dalam bernafas. Yang mereka berikan adalah obat-obatan untuk mengawal pernafasan saya. Dan Okey. yang sebenarnya yang sakit yang lebih
parah waktu tu selain daripada saya susah untuk bernafas, tapi itu dapat dibantu oleh ubat-ubatan yang diberikan mereka, adalah saya waktu itu mempunyai simptom seperti muntah-muntah, tak boleh makan sama sekali. Okey. Jadi dalam waktu seminggu tu saya tak boleh makan apa-apa sama sekali. Kerana setiap kali makan, saya akan buang-buang air, saya akan muntah-muntah dan rasanya tu sangat-sangat perit waktu itu saya rasa. Jadi bila Masya doktor Allah. tanya, how are you feeling today? Saya pun jawapan, I feel terrible. So untuk 1 minggu, saya beritahu mereka saya rasa sakit lah. Dan mereka terpaksa masukkan ubat-ubatan daripada urat nadi, IV drips kerana Okey. saya tak boleh makan dan sebagainya. Jadi memang kalau nak tanyakan saya rasa dia seperti apa, rasanya depending on the immune system of a person. Kalau untuk saya, kerana saya memang ada sakit yang lain, jadi ianya memang what they call it as they said that the virus really hit you hard gitu. Katanya seperti Wah. itu. Dan memang sakit dan 1 minggu, bayangkan 1 minggu saya terbaring di tempat di katil, tak boleh bergerak dalam keadaan yang isolation, tak ada orang boleh datang dan dalam keadaan yang sakit dan tak boleh buat apa-apa lah waktu itu. Selain daripada ubat-ubatan yang mereka beri itu, apakah nasihat doktor tentang penyakit ini, di mana adakah ia bergantung kepada imun sistem anda sendiri untuk menundukkan? Ya betul Tuan Sujimi. Jadi saya pun tanya kepada mereka, saya banyak soalan lah kepada pakar dan mereka mengatakan bahawa virus ini, keparahan virus ini berbalik kepada imun sistem seseorang. Jadi kalau orang itu imun sistemnya lemah, dia mempunyai penyakit yang lain, maka virus ini akan mendatangkan mudarat yang sangat hebat terhadap orang itu. Jadi bila saya tanya apa yang sebenarnya yang boleh melawan virus ini, dan pakar mengatakan bahawa sebenarnya yang boleh melawan adalah your immunity, kata mereka seperti itu. Jadi sekarang ini mereka hanya memberi obat kepada simptom yang kita ada. Jadi sebagai contoh, saya kan tak muntah-muntah, jadi mereka kasih obat untuk muntah-muntah saya. Tapi virus itu sendiri mereka tak boleh ubatkan kerana tidak ada obat. Jadi imun sistem saya yang kena melawan sendiri. Sebab itu kalau alhamdulillah imun sistem saya mungkin kerana saya masih belum berumur sangat, jadi imun sistem saya masih boleh melawan walaupun banyak side effect setelah itu. Tapi kalau untuk mungkin orang-orang yang sudah berumur, orang yang ada penyakit-penyakit yang lain, kerana imun sistem tu cuba melawan penyakit lain, akhirnya virus itu yang dapat menang. Itu Jadi itu yang kita itu yang saya risaukan. dengar bila virus ini terkena kepada warga emas. Ya. Yang lebih tua, yang lebih mungkin umurnya usia mungkin sekitar 60 ke atas dan sebagainya, kesannya lebih teruk lah. Dan Ya, betul. malah banyak kematian yang saya mendengar juga tergolong daripada umur yang begitu. Bila Ustazah di hospital dalam seminggu tu dalam keadaan yang teruk, bila masanya bila Ustazah rasa macam semakin pulih? Jadi saya di sana hampir bukan 3 minggu. Minggu yang pertama saya sebenarnya tidak mengalami kesakitan yang parah, biasa aja. Okey. Jadi saya cuma perlu pastikan saya tidak mengalami semput itu aja. Tapi pada hari yang ke-7, hari ke-8, ke-9 itu mula saya dapati bahawa demam saya semakin tinggi sampai hampir 40 Celsius waktu itu. Jadi waktu tu saya dah mula mengerang kesakitan, kemudian jurawat pun dah dapati bahawa ni dah virus ni mungkin sedang attack saya atau bagaimana. Jadi hari yang ke-8, ke-9 itu baru saya mula sakitnya semakin merancak. Dan itu selama 1 minggu, kemudian dah 2 minggu, kemudian dia mereda. Jadi minggu yang ketiga sakit saya dah mereda. Jadi saya ingat waktu tu minggu yang kedua baru saya mula untuk pelan-pelan makan dan akhirnya mereka tak perlu memberikan saya IV lagi lah melalui urat nadi. Jadi minggu yang ketiga. Jadi 2 minggu sakit, minggu yang ketiga itu proses Dia pemulihan. mula reda. Ya. Okey. Apa yang kerana Ustazah dalam isolation sendiri sahaja Ya, kan?
Mungkin nurse, jururawat keluar masuk untuk membantu. Apa dalam fikiran Ustazah dan bagaimana anda memberi diri anda sendiri motivasi untuk terus macam rasa bersemangat dan tidak macam rasa putus asa gitu? Um, ini saya ada letak di IG saya. Saya ada tuliskan, saya tulis I won't lie, being in isolation is not cool. Sebab kalau orang lihat Ustazah, you're so strong, you're so positive. Sebenarnya saya tak selalu positif. Saya cuma pujuk-pujuk diri untuk positif. Saya cuma untuk kuat-kuatkan diri, dan kadang-kadang kita perlu pujuk dengan seperti kita berkata-kata sendiri kepada hati kita. Dan kalau untuk saya bercerita. Itu cara untuk saya membaca kembali cerita saya dan untuk menguatkan diri saya. Dan dalam isolation itu memang keadaan yang saya tak tahu rasa seperti, sebab dia bukan isolation saja Tuan Sijili. Dia dah isolation, kemudian kita sakit. Dan pakar, jururawat, doktor, mereka tak boleh setiap kali datang ke bilik kita sebab mereka perlu mengurangkan kontak dengan pesakit COVID. Jadi mereka kalau nak masuk pun setiap 4 jam, setiap 6 jam. Jadi most of the time kita di dalam ruang yang tak, saya nak cakap kecil, tak luas jugalah, dalam keadaan sendiri. Dan saya rasa itu pertama kali setelah bertahun-tahun saya ada waktu untuk diri saya sendiri. Selalu kan terlalu sibuk nak fikirkan tentang diri sendiri. Jadi inilah waktunya yang kemudiannya saya banyak bermuhasabah diri. Kemudian waktu itu saya dah mula saya melakukan ibadah-ibadah yang saya tinggalkan. Sebagai contoh, saya banyak lakukan selawat, saya banyak berselawat. Kemudian saya waktu itu juga saya mula mengulang kaji hafalan-hafalan yang sebelum ini. Jadi banyak waktu untuk diri saya. Kemudian selain daripada itu, apa yang sebenarnya menguatkan saya adalah saya ada satu mantra Tuan Sugiri. Dia mantranya seperti ini. Dan mantra ni pun saya belajar dari apa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Jadi mantra saya adalah, saya selalu fikirkan yang kehidupan ini adalah sementara. Jadi apa yang kita lalui semuanya sementara. Jadi bila saya sakit, tak apa, ini bahagian ujian saya. Jadi saya anggap ini bahagian ujian saya. Semua orang akan lalui bahagian ujian mereka. Dan Allah berikan saya, ini bahagian ujian saya. Dan saya tahu ujian ini pun sementara. Jadi kalau saya rasa sedih, saya biarkan diri saya sedih, saya biarkan diri saya melemah. Tapi pada waktu sama saya ulang-ulang, perasaan sedih ini pun sementara. Perasaan rindu saya kepada anak-anak pun sementara. InsyaAllah pasti Allah Maha Baik, pasti Allah tahu bagaimana untuk memberikan kegembiraan berkat dari kesabaran kita. Jadi saya seakan-akan ulang-ulang kepada diri saya mantra seperti ini. Jadi itu mantra saya yang segala-galanya adalah sementara. Jadi kita hanya perlu bertahan, bersabar, pujuk-pujuk hati. Betul saya terasa sedih, saya terasa rindu, saya terasa sakit dan semua rasa-rasa yang dahulunya saya tak merasakan. Sekarang saya tiba-tiba overwhelmed with emotions. Saya biarkan, kerana sebagai manusia biasa kita banyak emosi, tapi pada waktu yang sama saya cuba mengawalnya dengan kemudiannya banyak mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Saya selalu mengingatkan diri saya, Allah Maha Baik, jangan risau, ini bahagian ujian saya, tapi setiap ujian itu ada ganjarannya, so jangan risau. Jadi saya ulang-ulang kepada diri saya seperti. Itu yang saya nak tanya, kalau tak keberatan, apakah dialog Ustazah dengan Allah waktu tengah sakit dan sebagainya? Apa dialog anda dengan Allah? Saya waktu saya sedang sakit, saya sejujurnya macam tahu aja, saya ada dialog memang dengan Allah. Saya nak tahu, kerana apa saya tahu bila kita dalam keadaan yang sukar, we are down dengan macam-macam cubaan, dan Ustazah sendiri katakan ini adalah cubaan Ustazah, dan saya rasa ini sangat berat. Jadi saya curious, saya nak tahu apa yang anda katakan kepada Allah. Saya waktu saya sedang dalam keadaan yang tidak baik waktu itu, keadaan sakit, keadaan yang down seperti Tuan Sri katakan, dan benar-benar
tak bermaya untuk melakukan apa kecuali mengingati Allah, kecuali berdialog, kecuali berselawat ketika itu. Jadi dialog saya ada dialog dengan Allah Okey. SWT. Silakan. Jadi waktu itu saya seakan-akan berkata-kata bermunajat lah, kita panggil bermunajat dengan Allah SWT. Saya sampaikan kepada Allah, saya terima apa yang Allah berikan. Saya terima apa yang Allah berikan, tapi ya Allah, kerana ujian ini berat buat saya ketika ini, tapi saya tahu Allah Maha Baik, Allah tak akan berikan ujian, bebanan yang kita tak dapat lalui. Saya tahu saya mampu untuk lalui ini, saya terima ya Allah, tapi berkat dari kesabaran. Saya cuba sebagai hamba Allah, saya cuba untuk bersabar, kerana itu yang kita digalakkan, itu yang kita diajarkan untuk bersabar ke atas semua ujian. Tapi sabar itu susah Tuan Jimmy. Bila dia susah, kita kalau kita melakukannya juga, dan dialog ini saya munajat kepada Allah, sabar itu tak susah ya Allah, tapi saya harap berkat dari sabar ini, sabar ini susah, dan berkat sabar ini tolong jaga anak-anak saya. Jadi dari berkat kesabaran, tolong jaga suami saya, tolong jaga ibu bapa saya, orang-orang yang saya sayangi, kawan-kawan saya, adik-beradik saya. Ustazah ingat saya. Mereka bukan diri Ustazah sendiri. Oh tak, so, pada saya itu bahagian saya memang. Dan pastinya waktu itu sebab mungkin kerana waktu itu saya membimbangkan kesihatan mereka. Mungkin saya waktu itu merasakan risau juga, takut kalau virus ini saya menularkan kepada mereka. Jadi saya bermunajat kepada Allah, tak apa ya Allah, aku sedia untuk menghadapi ujian ini, tapi aku akan cuba untuk bersabar. Tapi berkat kesabaran ini saya harap Allah dapat menjadikan keberkatan kesabaran ini untuk menjaga yang lain, seperti itu. Jadi itu yang saya ulang-ulang, kerana waktu itu saya betul-betul saya sangat merisaukan anak-anak kecil saya sebab saya dah di isolation. Kalau mereka pun terjangkit, saya tak dapat bayangkan kalau mereka di sana juga. Dan anak Ustazah pun masih kecil lagi kan? 8 dengan 4 tahun. Dan bagaimana reaksi anak-anak dan juga suami bila mereka mengetahui Ustazah ada COVID? Kalau suami saya, waktu saya terkejut kan, sampai tak ada perkataan. Saya speechless waktu itu, lost for words. Jadi waktu tu saya dah mula terfikir. Saya tak panik, tapi saya terfikir macam mana saya nak sampaikan kepada suami saya. Akhirnya saya pun WhatsApp kepada suami saya. Saya beritahu, saya cuma cakap lah, saya mohon maaf, rupanya saya positif COVID, dan saya tak tahu nak cakap apa, saya senyap aja. Kemudian suami saya pun dia menjawab, dia kata jangan, okay, tak apa, jangan risau, it's okay. Dia kata apa ya, it's okay, we just wait here, we just stay at home and wait for MOH to call us. You just focus on your recovery. Itu yang saya katalah. Wah, tenang betul your husband ni. Dia memang orang yang tenang, alhamdulillah. Jadi bila saya sampaikan dia terdiam, tapi kemudian mungkin dia sedang terdiam tu untuk dia berfikir. Kemudian kerana ketenangan dia itulah saya menjadi lebih tenang. Waktu tu saya tak panik, tapi kerana dia tenang, saya pun rasa okey, saya pun tenang, dan dengan ketenangan tu yang kemudian boleh buat kita lebih berfikir dengan lebih waras lah. Baik. Bila Ustazah sudah pulih kan dan dibenarkan pulang, apakah langkah-langkah yang dinasihati pihak hospital untuk Ustazah sendiri lakukan? Setelah pulang. Untuk pulang, kerana apa anda baru pulih daripada COVID, right? Jadi bila pulang tu bagaimana? Adakah mereka menyuruh anda membuat beberapa langkah yang ketat di rumah dan sebagainya? Boleh tak masih bersama anak-anak dan yang lain? Awalnya saya pun agak khawatir kerana saya ingatkan mungkin saya perlu kuarantin diri saya sendiri di rumah, jauhkan diri daripada orang lain. Dan akhirnya doktor mengatakan bahawa saya tidak perlu kuarantinkan diri kerana hasil saya dah negatif 2 kali, dan mereka sangat yakin bahawa saya tidak ada virus COVID
dalam diri saya, dan kemudian mereka pun dah check antibody. Mereka ada buat satu ujian yang mana nak tengok kita dah ada antibody untuk virus atau tidak, dan hasilnya ada positif, Tuan Suji. Bermakna saya dah ada Okey. antibody untuk COVID ini. Cuma mereka kata kita tak boleh memberikan tak boleh berkata dengan secara confident bahawa saya tak dapat terjangkiti kembali, kerana banyak orang yang dah baik tapi terjangkiti kembali. Tapi yang penting dari hasil ujian mereka mengatakan saya dah ada antibody-nya. Jadi mereka tak mengatakan, mereka cuma minta saya untuk berehat dan kalau boleh, kalau tak ada keperluan untuk keluar, jangan keluar. Jadi saya tu tanya, saya tak boleh keluar kerana takut saya jangkit orang atau bagaimana? Dan kata mereka bukan, sebenarnya kita takut kamu yang terjangkiti lagi dari orang. Oh, Bukan saya menjangkiti. tapi anda dah ada antibody Saya dah antibody, cuma waktu tu kata mereka kerana saya baru pulih, jadi mungkin saya masih lemah, badan saya masih lemah. Jadi katanya jangan keluar, bukan, kami tak risaukan anda menjangkiti orang kerana kami yakin virusnya dah tak ada. Dah banyak kali mereka buat ujian dan saya memang dah free from COVID. Cuma badannya masih lemah, kami takut di luar sana. Di luar sana kita tak tahu virus ni ada dalam siapa. Betul. Jadi Dan Masya banyak Allah. orang yang tak tunjukkan simptom, jadi kita takut kerana badan anda sekarang sedang lemah, anda akan terjangkit dari orang lain. Itu yang mereka mengatakan. Okey. Jadi bila Ustazah diberikan penyakit ini sekarang, Ustazah di antara sedikit yang ada antibody. Kerana yang kita yang lain tidak ada. Belum ada lagi maksudnya. Saya diberitahu Ustazah juga dulu pernah kena virus H1N1. Yang mana lebih teruk Ustazah? Yang COVID ini ke ataupun H1N1 waktu dahulu? Itulah, subhanallah, saya ni memang magnet virus saya rasa. Saya sampai Tak adalah. memang yang magnet of virus. Jadi doktor beritahu saya seperti ini, Nadia, actually the reason why you are susceptible, mudah terkena virus, kerana memang paru-paru anda, kata mereka, paru-paru anda memang dah lemah. Jadi saya sebelum H1N1, sebelum COVID sebagai contoh, sebelum kena COVID, saya sebenarnya, Tuan Suji, ni setiap tahun sampai CGH, Changi General Hospital, mereka ada rekod saya. Saya setiap tahun itu pasti akan masuk rumah sakit, pasti akan masuk hospital. Okey. Tak payah tunggu COVID, tak payah tunggu H1N1. Kerana Itu apa? Kerana memang paru-paru. saya memang ada sakit saya memang ada penyakit paru-paru. Paru-paru saya memang lemah. Jadi kerana itu, bila ada virus yang popular seperti COVID, jadi saya tu orang di antara orang-orang yang mudah, immune system saya low, jadi virus mudah bermaharajalela dalam paru-paru saya. Mungkin seperti itu. Sebab saya pun waktu tu saya rasa sedih lah. Saya cakap dengan doktor, apa ni, saya H1N1 saya kena, COVID saya kena, am I a magnet to virus? Saya tanya mereka tahu, mereka tak, bukan gitu, kata mereka. Besar kemungkinan anda terjangkiti kerana anda lemah, lagi-lagi paru-paru anda memang lemah. Jadi setiap tahun tu memang saya akan masuk hospital kerana jangkitan paru-paru. Cuma kali ini COVID itu popular, jadi akhirnya seperti itu. Apa nasihat doktor bila dalam, mungkin ada yang lain yang senasib dengan Ustazah dengan keadaan paru-paru yang lemah, apakah mereka nasihatkan untuk menguatkan paru-paru ini agar tidak terkena virus ini di masa depan? Lifestyle, definitely lifestyle. Jadi memang saya sedang pastikan lifestyle. Kemudian mesti ambil ubat seperti yang disarankan oleh doktor. Jadi memang bab ini saya selalu dimarahi doktor lah. Hatta doktor GP saya sendiri selalu marahi kerana saya sebenarnya setiap hari saya ada ubatan untuk paru-paru saya. Tapi kerana kesibukan, saya suka tak ambil. Dan saya bukan lupa, lupa dengan lupa ke degil? Tak, saya lupa. Saya betul-betul. Okey, bagus. Jangan degil lah. Okey. Jadi doktor sampai marah. Doktor kata, you have to comply. Jadi mereka merasakan yang saya tak comply. Jadi saya cuba sedaya upaya untuk mendengarkan nasihat, saranan, dan saya rasa mendengarkan nasihat doktor itu sangat penting. Jadi memang saya perlu ambil ubatan setiap hari. Memang jadi selama-lamanya lah. Dan kemudian yang kedua, itulah yang saya nasihat saya untuk orang yang mempunyai
sakit yang kemudiannya mudah untuk kena virus yang seperti ini, yang pertama adalah dengarkan apa yang dinasihatkan doktor. Kalau doktor kata makan ubat setiap hari, maka makanlah ubat setiap hari. Jadi saya macam menasihatkan diri saya sebenarnya. Baik. Yang kedua, untuk amalkan gaya hidup sihat jugalah. Maksudnya tu dari sudut pemakanan, kemudian macam selepas ini saya masih ada lagi follow up tu Tuan Sijimi. Jadi saya perlu mereka nak check bagaimana paru-paru saya, adakah ianya semakin melemah kerana virus COVID ini. Nak tengok function, sebab mereka suspek yang function paru-paru saya semakin melemah. Dan saya tak pasti hasilnya bagaimana. InsyaAllah lah saya mohon doa supaya dari orang ramai, mudah-mudahan hasilnya tu taklah begitu parah. Saya dapati Ustazah pulih di hujung bulan Mac dan belum lagi circuit breaker. Jadi bila Ustazah mula bertugas, ataupun adakah Ustazah bertugas selepas tu? Bertugas, saya di rumah dan saya mengajar lepas itu. Okey, terus mengajar. Terus mengajar online. Bila itu saya nak tanya, sama ada orang takut ke tidak jumpa dengan Ustazah pasal you baru baik atau you takut jumpa orang? Tak, saya kalau boleh tak nak jumpa orang memang. Saya risaulah masa itu. Mungkin saya perlu waktu kerana bila kita dah dalam isolation dan kita dalam keadaan yang selalu dalam keadaan ketakutan, saya rasa memang ada efek kepada mental kita, Tuan Sijimi. Jadi saya masih ada rasa takut-takut juga. Jadi saya tanya kepada pakarnya, pakar yang seorang terapis, dan katanya anda perlu waktu untuk memulihkan bukan saja badan tapi mental juga. Jadi sampai waktu saya pulang ke rumah pun, padahal doktor kata jangan risau, anda boleh bersama anak-anak, tak perlu isolate, tak perlu quarantine. Tapi bila saya masuk rumah setelah 3 minggu tak jumpa anak-anak, mereka dah dalam keadaan yang gembira nak peluk saya suruh mereka untuk berundur. Jangan peluk ibu dulu, kasih ibu bersihkan diri. Kemudian lepas bersihkan diri pun mereka nak peluk, tapi saya masih yang takut. Sedihnya. Jadi memang semuanya mental inilah. Jadi itu yang saya minta bantuan dari seorang pakar. Saya tanya kenapa saya merasakan seperti itu, dan dia kata memang perlukan waktu, bukan saja badanmu yang perlu sembuh, tapi mentalmu pun perlu sembuh. Jadi saya masih dalam proses, Tuan Sijimi, dan kalau saya tak akan nak jumpa sesiapalah buat masa ini. Yalah. Baik, boleh saya ambil soalan daripada penonton? Mereka ada yang ingin bertanyakan bertanya kepada Ustazah. Ini daripada Nina Rowina. Soalan dia, Ustazah pernah melalui hallucination di waktu hospital tak, waktu sakit? Ya. Ada? Okey. Ada, saya ada. Tapi saya tak kongsi kepada siapa. Saya cuma kongsikan apakah halusinasinya kepada suami saya dengan ada satu orang kawan saja. Tapi memang saya tanya seorang kawan saya ini, beliau memang bekerja dalam bidang, beliau adalah healthcare worker juga. Jadi beliau mempunyai ilmu lah. Saya beritahu yang ada pernah waktu saya sedang sangat sakit, saya ada halusinasi. Saya masih ingat kerana halusinasi ni dia seakan-akan kita tu tak perasan, kemudian kita perasan. Bila kita perasan, kita malu sendiri. Jadi kita seakan-akan berbual sendiri, ada seperti sedang berbual dengan orang yang tak ada di situ. Oh iya ke? Wah. Ada halusinasi. Saya tanya kepada dia, adakah kerana obat-ubatan atau kerana apa? Jadi dia katanya besar kemungkinan ianya adalah kerana demam saya yang sangat tinggi waktu itu. Dan saya kan mempunyai infection, dan infection tu yang membuatkan saya mempunyai demam yang tinggi, dan mungkin kerana itu kemudian saya ada halusinasi. Dan mereka menggunakan istilah delirium. Delirium maksudnya keadaan yang kita bukan tak waras, tapi dalam keadaan yang kita tak perasan apa yang kita lakukan. Dan soalannya adakah saya ada halusinasi? Ya, saya melalui halusinasi. Cuma saya tak ceritakan apakah halusinasinya, tapi ya, saya melalui. Okey. Adakah itu rahsia ke ataupun sesuatu yang boleh kita tahu? Saya beritahu waktu saya pulang, saya beritahu suami saya, I had a very weird incident over there, saya beritahu.
Wah. saya ada halusinasi dan halusinasi ni halusinasi saya waktu tu agak berat. Saya beritahu suami saya, tanya tentang apa, Oh, saya kata okey. saya sedang berdiskusi tentang tauhid waktu itu. Oh, alamak, naik bulu Ah, roma saya. Ni discuss saya dengan siapa tentang tauhid je saya beritahu kepada suami Masya-Allah. saya. Cuma saya tak beritahu kontennya lah kerana saya sendiri pun pening kepala sendiri. Tapi itu Yalah. waktu itu halusinasi dan memang besar kemungkinan itu kerana obat, wallahu alam, ataupun kerana saya ada infection. Bila saya ada infection, demam saya tinggi dan itu yang menyebabkan saya dalam keadaan yang incoherent lah, yang dalam keadaan yang tak sedar gitu. Tapi Masya Allah. yang masya-Allahnya tu saya boleh ingat apa yang ada, berapa konten saya masih ingat. Setelah itu saya boleh teringat gitu. Wah. Walaupun tak semuanya. Itu memang pemberian lah kalau apa tu perbincangan tauhid tu mengarah kepada benda yang baik tu memang awak punyalah. Eh? Ada, saya tak tahulah apa sih sebab semuanya memang agak pelik lah. Saya rasa Pelik pelik. Saya juga nampak ramai kawan-kawan asatiza dan kawan-kawan anda yang lain memberi banyak sokongan. Ada satu gambar tu saya tak dapat petik di sini, di mana saya nampak beg muslim.sg dan mereka berikan itu hadiah Ya. ke ataupun kata-kata semangat ke atau bagaimana. Dan apa yang anda rasa bila orang ramai orang yang kena COVID ni, kita tak tahu perasaan mereka kerana kita Ya. tidak merasai. Bila orang memberikan kata-kata semangat begini sedang anda sakit, apa sebenarnya perasaan anda? Um, ianya sangat membantu, memberikan itu membuat kita rasa hati kita berbunga-bunga. Saya ketika mendapatkan hadiah, tiba-tiba ada package datang, itu membuatkan hati saya berbunga-bunga. Cuma ketika itu saya dapati semakin ramai yang orang ingin mengirimkan kepada saya dan pihak hospital pun dah berikan amaran kerana banyak sangat. Oh, Jadi saya minta, okey. ada beberapa pihak saya minta mereka, terima kasih, saya sangat betul I'm appreciating, tapi saya minta untuk kirimkan ke rumah lah. Jadi mereka kirimkan ke rumah. Saya pun tak nak susah untuk mereka sebab tak boleh orang datang kan. Jadi mereka perlu letak di bawah. Kena ada orang tunggu orang untuk bawa naik ke atas. Bawa naik ke atas tu ada prosesnya. Jadi saya takut menyusahkan. Jadi akhirnya saya minta untuk kirimkan ke rumah. Dan kalau perasaannya memberikan saya semangat lah, dan perasaan bahawa orang-orang dan bukan saja pemberian begini, hatta mereka DM saya di IG, di Facebook, dan mereka memberikan kata-kata semangat yang sangat indah sehingga saya tersenyum sendiri walaupun saya tak dapat nak membalas kerana banyak waktu itu. Itu yang sebab banyak sangat waktu untuk diri kan, jadi saya senyum bila baca doa mereka. Kalau mereka doa, saya pasti akan aminkan ketika itu. Yalah, jadi ini memberikan semangat lah, semangat ni. Ustazah masih ingat kata-kata sesiapa yang sangat memberi kekuatan untuk anda bila di hospital? Kata-kata ibu saya Apa subhanallah, yang ibu saya jiwanya sangat lembut. Jadi saya sangat ingat waktu itu saya memang sedang sangat-sangat sakit, tapi saya tak beritahu dia kerana saya tahu hatinya lembut dan pasti dia akan sedih kalau dapat tahu keadaan saya ketika itu, keadaan yang sedang sangat sakit. Jadi kalau ibu saya tanya, kakak okey, saya akan jawab okey mah, cuma tak begitu, masih sakit, saya beritahu gitu. Tapi mak saya subhanallah, mak saya akan WhatsApp kata, mama setiap hari tak putus-putus doakan kakak. Kemudian waktu Masya Isra' Mi'raj, malam Isra' Mi'raj, saya ingat mak saya kata, kakak malam ni Isra' Mi'raj, jangan putus harapan kak. Masya Allah. Mama doakan setiap malam, tapi malam Isra' Mi'raj ni mama bangun tahajud, mama tak tidur, semua doa untuk kakak. Dan doa seorang ibu itu kan tembus tujuh langit, tuan segini. Masya Maksudnya Allah. Rasulullah SAW sendiri mengatakan bahawa doa ibu bapa itu Allah tak akan pernah ketepikan, Allah pasti terima. Jadi bila saya dapat tahu mak saya betul-betul sungguh-sungguh mendoakan kesihatan saya sangat yakin bahawa saya akan pulih berkat doa daripada ibu saya. Jadi Masya Allah. jadi ibu saya tu doanya tu
kata-katanya, semangatnya, dan dia setiap hari meyakinkan saya, Mama doakan, di malam Mama tak tidur, Mama doakan, nangis-nangis kepada Allah SWT, dan kerana doa ibu saya dan saya tahu ibu saya melakukan itu, saya yakin saya akan pulih. Saya sangat yakin saya akan pulih. Itu memang betul. Saya juga pasti doa ibu itulah yang sangat membantu kan. Dia punya doa kan, doa ibu kan tak pakai wifi kan, dia terus naik Ya, kan. terus tak Jadi ada terus naik. satu-satu ini. Masya Allah. Jadi sekarang bila kita dah dalam circuit breaker dan kita juga melihat ramai semakin banyak kes ini dan ramai orang perlu duduk di rumah dan sebagainya. Apa reaksi anda sebagai seorang yang sudah melalui COVID ini dan anda melihat keadaan sekarang di Singapura ini? Apa komen anda tentang orang yang masih keluar dan tidak mahu duduk di rumah dan sebagainya? Apa nasihat anda untuk mereka? Ya, jadi saya rasa kalau sekarang ini kesedaran dah lebih berleluasa kalau nak dibandingkan waktu awal-awal, kerana saya antara orang-orang yang awal terkena COVID ini. Dan waktu itu saya pun baca berapa posting daripada orang-orang yang meremehkan situasi COVID ini, dan mereka memberikan ungkapan seperti yang apa nak takut Tuhan, kita tinggal takut Tuhan aja seperti itu. Jadi waktu saya baca itu timbul rasa marah sebenarnya. Saya antara orang yang sebenarnya Tuan Sujin, walaupun mereka kata saya tu imported case, tapi sebenarnya mereka tak dapat trace. Kerana walaupun saya imported case, saya ada kerja di luar negara, tapi orang yang bersama saya, sedikit orang aja waktu itu, mereka semuanya sihat walafiat, tak terkena. Jadi bila saya tanya kepada mereka, adakah mereka yakin saya dapat dari luar, mereka kata kami pun tak tahu juga. Jadi maksudnya tu kita tak pernah akan tahu kita dapat dari mana. Jadi jadi saya rasakan orang-orang yang bermegah itu seakan-akan mereka itu pasti tidak akan kena. Itu seakan-akan mereka itu sombong kerana virus ini dia tak memilih orang. Tak semestinya kita tu lebih baik beriman, banyak doa. Saya Tuan Suji ni, saya agak terasa bila orang kata doa je nanti tak kena. Saya setiap hari saya berdoa Tuan Suji ni. Saya tu memang dari dulu kebiasaan. Saya kebiasaan memang kalau keluar rumah saya ingat anak-anak, saya sendiri tak pernah tidak berdoa. Bukan untuk berbangga tapi memang dah kebiasaan. Bila kebiasaan kan kita macam kalau kita makan pakai tangkanan kan dah kebiasaan. Jadi saya keluar rumah baca doa, itu kebiasaan saya. Jadi saya tak pernah keluar rumah tanpa bismillahirrahmanirrahim sehingga selesailah. Macam-macam doa saya baca. Tapi akhirnya saya terkena juga. Dan bukan maksudnya itu kita lebih berdoa kita tak akan kena, bukan. Dia memang kalau Allah nak kenakan, Allah kenakan yang seperti itu. Jadi kita mesti perhatikan, kita perhatikan jangan terlalu bermegah, jangan terlalu merasakan sombong seakan-akan kita tidak akan ditipu apa-apa. Sebab apa-apa pun yang pasti kita mesti usahakan sesuatu, dan salah satu cara kita usahakan sesuatu adalah dengan mendengarkan. Listen to advisories, dengan mendengarkan pemerintah. Kalau pemerintah kata lakukan ini, dengarkan sahaja. Dan kita perlu berkorban kesenangan kita, kebiasaan kita untuk seketika saja. Ingat perkara ini tidak akan berlarutan selama-lamanya. Setiap perkara semuanya sementara, tapi kita perlu berkorban untuk kebaikan, bukan kebaikan kita saja, untuk kebaikan orang ramai. Kerana penyakit ini, virus ini, Tuan Sujin, walaupun kita rasa kita kuat, kita sihat, kita muda, tapi kadang-kadang nanti kitalah yang akan menjadi kunci orang lain yang terkena. Kalau kita kuat, mungkin kita tak sakit, mungkin simptom kita sedikit, tapi kalau kita tak mendengarkan nasihat pemerintah sebagai contoh dan kita masih berdegil, kalau kita berikan virus ni kepada orang lain dan orang lain pula yang meninggal kerana kita, tidakkah itu suatu perasaan yang membebankan kita selama-lamanya? Kalau kitalah yang kemudiannya memberikan kepada orang lain. Dan apa-apa pun buat sementara saja kita berkorban sementara waktu. Memang susah, sangat susah, tapi untuk kebaikan, bukan kebaikan kita saja, kebaikan orang yang kita cintai, kebaikan semua orang di luar sana. Jadi sampai hari ini Ustazah tidak tahu di mana atau bagaimana Ustazah dijangkiti Ya tak, sebab orang yang saya sampai catat, saya ada sampai 3 muka surat. Saya betul-betul banyak sangat time for myself.
Saya sampai catat orang hari ini orang siapa saya jumpa siapa dan tidak ada satu orang pun yang saya jumpa itu yang saya ada close contact lah, maksudnya bercakap-cakap dengan dia atau bersalaman waktu itu. Waktu tu kita dah tak salam lagi. Tak ada satu orang pun yang sakit seperti saya. Tak ada satu orang pun yang kena COVID. Kecuali saya. Jadi Subhanallah, saya jadi tak ada orang yang disyaki lah atau tempat yang disyaki begitu tapi saya punya kes disyaki sebagai imported case. Sampai mereka tanya waktu anda menaiki pesawat, kapal terbang, ada tak orang sakit dalam kapal terbang? Kerana orang yang saya jumpa di negara lain, semuanya tak dapat COVID, semuanya tak ada COVID. Tapi tak ada tanda-tanda? Tak ada tanda-tanda, semua sihat Alhamdulillah. Dan saya hatta sampai sekarang dah sebulan, saya cuba tanya juga, ada tak yang terkena? Tak ada di antara mereka yang terkena. Baik. Jadi itu yang merisaukan lah, kerana kita tak tahu kita dapat daripada siapa sebenarnya. Baik. Mungkin ramai yang tak tahu, saya pernah temu ramah Ustazah, di mana Ustazah ada beritahu saya yang Ustazah sendiri mengadakan kelas-kelas agama yang Ustazah gunakan duit sendiri dengan rakan-rakan untuk membantu mereka yang sangat memerlukan untuk mendengar ilmu-ilmu ini. Adakah Ustazah teruskan selepas COVID ini? Buat masa ni saya ada beberapa, tak banyak, beberapa kelas secara online yang saya lakukan, tapi semuanya berbayar buat masa ni Tuan Sri. Dan belum ada yang percuma. Baik. Kerana apa? Kerana keadaan sekarang ini saya masih macam mana saya nak katakan, saya perlu membayar sewa juga. Saya perlu membayar sewa, dan kerana itu semua kelas online saya buat masa ni berbayar. Cuma saya dah diskusi dengan beberapa kawan yang mana mungkin kita akan buat satu sesi yang mana ianya percuma untuk semua orang. Cuma sekarang ni saya tak boleh memperbanyakkan sesi kerana saya masih lagi dalam proses pemulihan. Jadi saya tengoklah keadaan saya bagaimana. Tapi insyaAllah memang ada inisiatif, cuma belum terlaksana lagi. Saya rasa memang sesuai lah, kalau kerana apa, ramai yang terjejas kan atas COVID ini jadi kita juga perlu meneruskan mencari pendapatan dan sebagainya. Jadi bagi mereka yang ingin ikut kelas-kelas Ustazah, silakan bagaimana mereka boleh dapatkan informasi untuk bersama kelas online dengan Ustazah ini? Mereka boleh ikut social media saya, Nadia Hanim, nadia.hanim.ar ataupun Nadia Hanim AR, ada AR di belakangnya. AR tu nama bapa saya lah, Abdul Rahman. Sebab biasanya saya akan wawarkan post, saya akan mintakan post dan wawarkan tentang sesi di social media saya, di FB dan juga di IG. Baik. Ustazah, sekarang saya rasa pun sudah agak lama saya berbual dengan Ustazah. Kalau ada beberapa pelajaran ataupun sesuatu yang Ustazah ingin sampaikan kepada orang ramai tentang pengalaman dan perjalanan anda dijangkiti COVID dan alhamdulillah sekini sudah pulih, apa agaknya yang penting sangat orang tahulah? Baiklah, pengajaran yang pertama saya ingin menggalakkan, kalau nak cakap menasihatkan, bolehlah menasihatkan, menggalakkan. Yang pertama sekali, kita perlu mendengarkan nasihat dari pakar. Jadi dari sekarang ini kita diminta untuk duduk di rumah, bukan saja-saja kita disuruh duduk rumah, tapi ada sebab-sebabnya. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, walaupun kita dalam keadaan yang stres, dalam keadaan yang rasa nak marah semua orang sebab terkurung dan sebagainya, tapi kita mesti perhatikan apa-apa pun akhlak itu perlu dijaga. Dan memang kita rasa nak marah orang, tapi mungkin kita perlu menahan diri kita sendiri, dan kita mesti fikirkan bahawa apa-apa pun yang berlaku, semuanya kita perlu perhatikan apa yang telah diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Kan kita ada agama, tuan segini. Kita ada agama, kita ada panutan iaitu Nabi Muhammad SAW. Kita ada pengajaran dari Nabi Muhammad SAW. Jadi memang kita rasa macam nak marah saja, kita rasa macam nak berkata-kata yang tak baik kepada orang, tapi tahanlah diri, kerana kalau kita
kalau kita tenang, kita akan dapat berfikir dengan lebih baik, kita akan mendapat solusi dengan lebih baik. Baik, Ustazah, terima kasih banyak-banyak kerana sudi berkongsi dengan kita semua ini di waktu circuit breaker ini. Saya rasa ini satu perkongsian yang sangat baik, dan saya tahu bila saya kontak Ustazah waktu Ustazah sakit itu, Ustazah sendiri saya tahu Ustazah ingin berkongsi kepada semua orang. Tapi pada waktu itu saya ingat lagi kerana keadaan Ustazah masih belum lagi pulih dan saya juga baca laporan di Straits Times di mana Ustazah juga berkongsi keadaan Ustazah dalam bila tersakit COVID ini. Jadi kita semua di online ini ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Ustazah Nadia yang sudi berkongsi dengan kita. Kita doakan anda terus sihat, keluarga semua terus sihat Amin. dan terus dapat sokongan masyarakat atas kelas-kelas online yang sedang anda lakukan. Terima kasih Tuan Sujimi kerana sudi untuk saya sebenarnya Tuan Sujimi, niat saya untuk berkongsi sebenarnya. Memang saya beritahu awalnya yang menemu ramah saya adalah berita harian, dan waktu itu saya agak keberatan, tapi kemudian saya diskusi dengan seorang kawan, dan kawan saya kata mungkin Nadia sebab mungkin dengan perkongsian orang akan lebih peka, orang akan lebih sedar dan tidak akan mengambil ringan tentang virus ini. Jadi saya fikir, kemudian waktu saya di hospital tu saya pun istikharahkan, dan akhirnya saya merasakan bahawa ialah mungkin dengan saya berkongsi mungkin orang ramai akan tahu bahawa perkara ini bukan perkara yang ringan. Perlulah kita berhati-hati, dan ianya tidak memilih, virus ini tidak boleh terkena siapa pun. Jadi itu niat pertama saya, itu BH, dan saya bila BH kemudian Straits Times nak interview, saya tak nak, saya beritahu mereka saya tidak mahu kerana saya rasa dah cukuplah saya berikan kesedaran. Dan saya berdiskusi dengan kawan saya lagi, dan dia kata mungkin kita boleh tunjukkan solidariti, kerana kalau Straits Times itu bukan sahaja orang kita, tapi mereka akan lihat bahawa umat komuniti kita pun berusaha untuk menunjukkan sikap yang baik walaupun dalam keadaan cabaran seperti ini. Kerana itu kalau Tuan Sylvie lihat di Straits Times, dia menuliskan tentang penghargaan saya kepada healthcare workers waktu itu. Jadi we are in solidarity. Jadi saya pun setuju, okeylah Straits Times dan berita harian okey dah cukup. Dan kemudian sebenarnya Tuan Sylvie, CNA pun nak interview, ada berapa lagi, ada The Red Dot. Cuma saya rasa niat saya adalah untuk berkongsi, dan cukuplah satu untuk komuniti kita, dan satu lagi adalah untuk komuniti yang lebih besar, dan saya tak nak terlalu banyak sangat berkongsi kerana saya pun penat juga. Dan saya setuju dengan Tuan Sujimi kerana memang Tuan Sujimi memang platform social media. Jadi sebab itu bila Tuan Sujimi kata nak interview, saya pun bersetujulah Tuan Sujimi. Jadi itu niat saya tak ada, bukan nak kemudian tunjukkan bahawa saya nak tunjukkan saya ni macam saya bukan nak overexposekan diri saya, cuma saya rasa memang perlu ada kesedaran. Lagi-lagi bila saya share di IG story saya, itu benar-benar raw maksudnya benar-benar apa yang saya rasakan tanpa berfikir saya tuliskan. Saya benar-benar hargai persetujuan Ustazah kerana memilih interview ini yang untuk dijalankan di page saya ini, dan saya rasa orang takkan memikirkan lah, tidak menyangka yang Ustazah ini ingin ada niat selain berkongsi. Tadi Ustazah dikatakan tentang frontliners saya pasti mereka Ustazah ingat lagi siapa yang membantu Ustazah di hospital. Mungkin ada nak sampaikan ucapan kepada mereka? Saya tak pasti kalau saya tahu mereka sedar bahawa sedar akan perkongsian saya, kerana Changi General Hospital dah menghubungi saya dan mereka mengucapkan terima kasih, dan apa yang saya kongsikan dengan Straits Times mereka baca, dan ianya memberikan semangat untuk mereka kerana mereka mengorbankan diri mereka untuk membantu kita yang positif, dan subhanallah, saya setiap kali nurse, jurawat datang, doktor datang, setiap kali saya akan beritahu kepada mereka, I am grateful for you, I'm appreciative, thank you so much, I know this is a sacrifice
I will be the best patient for you. Jadi maksudnya tu saya beritahu mereka, I will cooperate, I will be the best patient for you. Ya, jadi saya sangat menghargai mereka dan saya rasa mereka dah tahu kerana pihak CGH pun dah menghubungi saya dan mereka dah pun memberikan paparan Straits Times kepada mereka dan saya rasa kalau ianya dapat memberikan semangat kepada mereka, saya rasa puas hatilah yang seperti itu. Dan subhanallah, saya letak di Straits Times, saya hafal Constitution. Saya tak jot down, saya hafal nama mereka sampai sekarang. Ada 35 orang doktor, nurses, saya hafal nama mereka dan saya pastikan saya nak tahu nama mereka. Dan ada yang antara mereka kata, just call me nurse. Saya kata, I don't want to know you just by nurse, I don't want to call you just by nurse, I want to call you by name because I want to I want to call you by name, not only nurse or missy, because I really appreciate your effort and I really want to acknowledge your effort. Itu yang saya beritahu kepada mereka dan itu yang dipaparkan oleh Straits Times lah. Jadi kerana saya tak dapat nak buat apa-apa untuk mereka. Sekurang-kurangnya saya dapat menunjukkan akhlak yang baik kepada mereka, tunjukkan betapa kita menghargai apa yang mereka lakukan dan kita selalu mendoakan yang terbaik buat mereka. Saya mendoakan mereka setiap kali mereka nak keluar je, saya akan cakap, I pray that you are given the strength and you are protected. Setiap kali. Jadi maksudnya tu jadi mereka tu melakukan pekerjaan pada waktu mereka dah mengorbankan sebanyaknya. Itulah sekurang-kurangnya yang kita dapat lakukan, iaitu tunjukkan ciri-ciri yang sepatutnya, yang seharusnya. Dan saya rasa keadaan mereka pun, mereka keluar masuk bertemu dengan para pesakit COVID dan itu bukan mudah untuk dilakukan hari-hari. Ya, betul. Betul. Dan mereka bila subhanallah, saya sukanya mereka tu walaupun nampak di mata mereka, kan saya tak nampak, cuma nampak mata mereka kan, nampak mereka tu penat dari mata mereka, tapi setiap kali masuk mereka akan dalam keadaan yang cheerful. How are you today? Good morning. Kadang-kadang mereka terlupa nak sampaikan good morning, saya yang sampaikan. Misalnya saya ingat namanya, good morning JJ, saya seperti itu. Nanti dia, oh yes, hi, good morning to you. Gitu. Jadi mereka nampaklah mereka keletihan, kepenatan, tapi mereka tetap melakukan. Saya sampai tanya kepada mereka, minta maaf kalau saya menyusahkan. Katanya jangan risau, anda tidak menyusahkan sama sekali, yang kami hanya jalankan tugas. Ini yang mereka katakan, jangan risau tentang susahkan kami. Ini kata mereka, jangan risau tentang susahkan kami, yang kami lakukan adalah tugasan kami. Amazing. Subhanallah. Masya Allah. Kerisauan kita di sini di rumah tidaklah sebesar kerisauan mereka yang sedang membantu pesakit-pesakit COVID. Mereka sedang bersabung nyawa di hadapan untuk membantu semuanya untuk pulih. Ustazah, terima kasih banyak-banyak saya ucapkan. Anda sentiasa maju dan sentiasa sihat di masa depan. Amin ya rabbal alamin. Dan kepada yang lain, silalah kongsi dan juga like video ini agar lebih ramai lagi dapat mempelajari daripada perjalanan dan pengalaman Ustazah Nadia. Baik Ustazah, terima kasih. InsyaAllah kita jumpa lagi. InsyaAllah. Assalamualaikum semuanya.